Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim turut menegaskan tidak akan bertolak ansur dengan mana-mana menteri serta timbalan menteri dalam kerajaan perpaduan mahupun bekas menteri sekiranya mereka terlibat dalam kes rasuah. Menurutnya, semua badan penguat kuasa seperti SPRM, Lembaga Hasil Dalam Negeri, Bank Negara dan Polis Diraja Malaysia, PDRM telah diarahkan menjalankan tanggungjawab dengan tegas dan berani dalam kes rasuah. Selama ini dalam kerajaan, walaupun kita ada UMNO Barisan Nasional, ada DAP, ada Amanah, ada GPS Sarawak, ada GRS Sabah, saya belum dapat sekali pun apa-apa bantahan kalau kita nak buat sama ada meningkatkan Islam, baik kita tak kelola, nak lawan rasuah, itu saya belum ada apa-apa masalah dalaman. Yang saya dengar ini di luar. Macam-macam tuduhan dan tuduhan. Tambah Anwar, beliau bersedia memberi kerjasama termasuk disiasat mana-mana pihak berkuasa sekiranya beliau didapati terlibat dalam kes rasuah. Kalau kata saya terlibat dalam kes rasuah ataupun guna wang kayakan Azizah atau Nurizah anak-anak, itu boleh bawa. Tapi saya alhamdulillah syukur 7 bulan puasa, satu kepentingan keluarga saya tak pernah. Anwar berkata demikian ketika berucap pada kenduri kurban di Masjid Jami' An-Nur Guar Perahu, seberang Perai Tengah pada Jumaat.